Niye, geç de böyle. Dur, bak usta. Anne de bak. Onu da kalmıyor. Makan dua. Ini bukan ikan, makan ni lagi. Turun semua makanan. Makanan apa mana ni? Mana ni? Lontong putih. Mana mana? Tu. Ini nak bawa? Ha. Senang letak makanan. Eh, penuh dah bang. Boleh. Ada ais tak boleh? Eh? Ini letak dekat ni kalipat frozen. Ada kot tak kira-kira. Yang kalipat makanan ni untuk belan ni. Oh, kita turun. Hmm, tak rasa.